3,030 bayi dan kanak-kanak bawah 12 tahun di Sabah dilaporkan telah dijangkiti COVID-19 sehingga semalam. Daripada angka itu, kanak-kanak berumur kurang 5 tahun mencatatkan bilangan paling ramai dijangkiti, iaitu 1,241 orang, dan bayi berumur bawah 1 tahun 191 orang. Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Sabah, Datuk Seri Panglima Masidi Manjun berkata, jumlah itu melibatkan 12.15% daripada keseluruhan jangkitan COVID-19 di Sabah yang kini mencecah 25,441 kes. Bercakap dalam sidang media di Kota Kinabalu, beliau memaklumkan setakat semalam sebanyak 4,496 sampel masih belum diproses. 64% daripada sampel itu akan diurus di Sabah, manakala selebihnya dihantar ke makmal di Semenanjung. Ia melibatkan Makmal Kesihatan Awam Kebangsaan Sungai Buloh, Institut Penyelidikan Perubatan Kuala Lumpur dan beberapa makmal swasta.